الحمد <سؤال> لله رب العالمين <سؤال> <سؤال> والصلاة <سؤال> والسلام <سؤال> على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبا السهية Ya, kalau tak sihat pun sebut Alhamdulillah juga tak? Uh, Alhamdulillah ala kulli halat kita bersyukur pada Allah ya dengan apa nikmat yang Allah berikan rezeki yang Allah berikan pada hari ini alhamdulillah hari ini ya, kita bersama-sama secara live ya secara langsung kepada ya, pada penonton di rumah anda semua sedang menonton rancangan tanyalah ustazah ya, di TV9 ya kita bawakan secara langsung dari studio 2 Glam Malaysia Alam ya, bersama dengan saya hari ini sunti-sunti belaka nampak muka tu ya, nampak belum lagi dinodai lah ya Okey. Adik-adik eh? dan guru-guru nampaknya daripada Ma'had Tahfiz Al-Quran wal Qiraat Ad-Din Ad 11 Seruan Islam Ipoh Perak. Oh, semua orang Perak ke? Oh, tak langsung cepat dah je kan. Tak tak mengaku kan. Ya, tapi duduk di ya, mengaji di Perak lah. Alhamdulillah. Ah, uh, penonton di rumah apa khabar? Ya, ibu-ibu, ayah-ayah ya, dah petang-petang dah duduk relax kan tengah makan mungkin hujan kat luar tu kan, tengah makan uh, goreng pisang ke, ya, cicah sambal lah. Ya. Oh, telio tu nampak. <laughs> Jadi insyaAllah kita hari ini eh, ya, nak sembang-sembang dalam tanyalah ustazah dalam satu topik yang saya takut sebenarnya cerita pasal topik ni. Ya, sebab topik ni berkaitan dengan topik zakat iaitu salah satu daripada rukun Islam. Kalau cerita pasal benda lain, kalau orang tu tak tahu, dia mungkin tidak akan diletak sebagai seorang yang kafir ataupun murtad. Tetapi bila cerita pasal rukun Islam yang lima, dia syait yang maklum berdarurah. Maklum berdin berdarurah. So, satu benda yang kita kata semua orang Islam masih tahu. Ha? Benda yang berkaitan dengan syahadah. Berkaitan dengan salat, berkaitan dengan zakat, berkaitan dengan haji. Tak adanya kalau dia kata, ya, kalau bukan Islam mu kata tahu kan eh bulan Ramadan lu tak puasa ke kan nah. sebab nak kata ni benda tu benda yang kalau Islam dia tak tahu benda yang kecil-kecil benda yang dia orang kata furuk-furuk tu tak apa lagi tetapi benda yang rukun Islam benda yang wajib untuk semua orang tahu jadi suatu benda yang rukun ini suatu benda yang sangat besar yang terdiri di Islam ni atas lima perkara tadi yang merupakan suatu benda asas maksudnya suatu benda yang peri penting sebagai seorang Muslim kena tahu. Sebab tu ulama kalau tulis pasal zakat tak cukup satu muka surat, tak cukup satu buku adik-adik. Penonton-penonton di rumah, masya Allah, bab zakat saja ulama fikir, ulama tulis tinggalkan sehingga kita pada hari ini dapat mewarisi memahami ilmu zakat beribu-ribu ki kitab. Ada empat mazhab yang masyhur Ya, kalau cerita pasal zakat dalam mazhab syafi'i, itu dah satu benda dalam mazhab Hanafi lagi satu benda yang sangat sangat berbeza mazhab Maliki lagi Hambali lagi Allahu akbar termasuk lagi zakat-zakat kontemporari ya, yang dibincangkan oleh ulama-ulama mustahidin satu benda yang saya rasa kalau saya bincang hari ini untuk satu jam kita tak boleh nak cakup semua sekali tapi ala kulli hal kita mengambil daripada kalau kita tidak dapat buat semua, kita jangan tinggal semua. Jadi insya-Allah kita akan membincangkan topik suci harta dengan zakat. Ha, nampak raya tu adik-adik. Ya, tak kisahlah ustazah, hari tu waktu bulan Ramadan ayah saya yang buat kan, yang bayar zakat. Ha, zakat ini yang bulan Ramadan itu dinamakan zakat fitrah. Ha, ataupun zakat badan. Maksudnya setiap individu walaupun dia dia juga dapat bantuan ni ataupun dapat zakat ni. Ha, dia asnaf tapi zakat fitrah ditunai juga. Dan terdapat jenis yang kedua yang kita maksudkan pada hari ini juga termasuklah zakat fitrah juga tadi iaitu zakat maliyah zakat amwal zakat harta ya yang bagaimana kita nak bersihkan ha kita nanti akan bersama-sama mungkin ada soalan-soalan yang nampak muka macam nak tanya tu ha kan jadi kita pun persilakanlah kepada penonton di studio ya kalau ada soalan yang pertama kita persilakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Maria Turki binti Mama Almi Uh, saya dari Ma'atafiz Al-Quran Wal-Quran Ad-Din Ad Sebelas Suran Islam Ipoh Perak uh, Soalan saya, mengapakah harta boleh disucikan dengan membayar zakat? Ada kaedah lain untuk suci harta? Masya Allah Masihkan. Terima kasih Nama pun hebat, Maratul Qibtiyah Masya Allah Dahsyat, Soalan pun hebat tu pun dengan nama, dengan soalan pun Masya Allah, macam mana kita ya, Kenapa kita perlu bersihkan harta? Adik-adik, ya, ibu-ibu, ayah-ayah, penonton di rumah, saya nak tanya, kalau kita pakai baju hari ini, kalau kita pakai lagi tak baju ni? kalau tak basuh minggu depan? Minggu depan lah, tak pakai dah kan. Sebab apa? Sebab kotor. Baju, tak semestinya kita tengok kalau ada najis atau ada kotor baru kita basuh. Tapi baju kalau kita dah pakai, paling-paling lewat pun esok lah kita basuh. Sebab kita rasa tak selesa kan? Sebab baju tu kita rasa dah pakai dah. Dah pakai mesti kita basuh. Walaupun kita tak nampak najis, walaupun betul-betul tak kena dengan dengan najis, tak ada kena darah ataupun kena nanak ataupun kena muntah, tak kena tapi kita still bah basuh. Maksud nak kata apa? Begitu juga dalam harta. Ya, Allah bagi yang tadi kebersihan dari sudut ni jasadiyah kita ni, ya, pada pakaian kita, eh ya, pada muka kita, pada kita punya apa nama tubuh badan kita yang ini pada harta kita walaupun harta tadi kita dapat dari sumber halal dah. Maksudnya apa? Kita tak kerja dekat tempat haram. Kita tidak melabur dekat tempat yang haram. Kita tak pergi mencuri dia orang lepas tu kita nak keluarkan zakat ani, ni zakat pada duit hasil curian saya. Sekian wallahu alam. Tak ada sebab kita tahu dah harta tu harta haram. Yang kita cerita pasal nak keluar zakat ni adik-adik, tuan-puan di rumah ialah harta yang halal. Kenapa nak kena suci juga sedangkan dia sudah sudah halal. Begitulah Allah mengetahui bagaimana maknusi ini Allah jadikan dalam keadaan lemah, dalam keadaan yang selalu terlupa. Kadang-kadang eh dalam kita ada harta, dalam kita dapat rezeki pada Allah ini, kita selalu nampak kita syukur dengan nikmat yang ada tapi kita tak nampak yang kita tak syukur dengan nikmat yang yang ada juga tapi sebab apa nikmat tu tak berapa nak nampak. Contoh nikmat kesihatan. Ya, nikmat mata boleh kelik-kelik-kelik-kelik nikmat tak? Ha, cuba kalau tak boleh kelik mata. Kan? kita mesti rasa Allah sakitnya mata pedih mata tak boleh kelik. Nikmat yang banyak Allah bagi kadang-kadang kita tak sempat nak syukuri. Kadang tak perasan untuk kita syukuri. Maka disebabkan kelalaian kita, ya, kemungkinan kalau orang yang bekerja ada di sana zakat pendapatan, dia buat kerja halal, ya, dia buat kerja sungguh-sungguh tetapi dalam waktu kerja dia daripada pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang, kemungkinan tak dia main WhatsApp. WhatsApp yang bukan dengan hal kerja lah. WhatsApp yang hal hal peribadi eh dengan mak ayah dengan suami kemungkinan tak dia main apa apa Candy Crush ke kemungkinan tak kemungkinan akan dia main Kemungkinan dia bual benda yang yang terlebih daripada waktunya. Kemungkinan dia tidur sepatutnya tidur setengah jam saja kalau Tapi dia sampai 30 jam. Nah, nak kata lama lah tidur kan. Lagi-lagi bulan Ramadan. Nak kata ni bagaimana Allah tahu manusia ni lemah. Maka walaupun sumbernya halal harta tersebut tetapi perlu juga dibersihkan sebab kita tak mampu untuk memastikan yang 100% halal tadi tu betul tak semua sekali hak kita. Sebab kadang-kadang ada sebab kan kita kadang, -kadang Terlupa, terleka dengan apa tanggungjawab yang kita lakukan Jadi maka dengan itu untuk membersihkan apa-apa yang kita terlupa tadi Allah bagi satu sistem dalam keuangan yang namanya zakat Yang ini wajib, wajib untuk bersihkan Walau di sana ada juga cara-cara yang sunat Ha, nah, seperti sedekah, wakaf, eh, hadiah. kita bagi hadiah itu sebab suatu benda yang ni juga untuk membersihkan hati kita. Tetapi dia adalah suatu benda yang pilihan. Kalau siapa buat, dapat. Siapa tak buat pun tak apa. Tidak dikira berdosa. Eh, Mudah-mudahan eh, yang pertama ini untuk mengupas tajuk kita, kita sudah dapat kenapa kita perlu bincang berkaitan dengan zakat walaupun harta kita itu sudah, sudah halal. Mungkin kalau ada soalan yang kedua daripada penonton studio, saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Latifa binti Abdul Rashid. Soalan saya Ustazah, apakah kesannya jika tidak disuci kena zakat harta kita tu? Okay, Sekian baik. terima kasih wallahu alam. Ni uh, tenaga pengajar lah ya. Ha, nampak muka, nampak matang tu kan. Wah, cikgu lah tu kan. Ha, kalau anak-anak murid ni nampak muka dia, orang kata tulus-mulus lagi kan. Ha. Okay, jadi, terima kasih pada puan kita, ustazah kita yang bertanya. Ya bagaimana eh, ada tak kesannya kalau dia tak tunaikan zakat ataupun tidak membersihkan harta dia tadi. Yang pertama seperti mana yang saya sebut tadi di buka tadi, ini suatu benda yang rukun. Apabila seseorang itu tidak menunaikan harta dia bukan sekadar eh, yang dunia-dunia ni saja. Ni masalah agama ni. Ingat tak Kenapa Saidina Abu Bakar memerangi golongan yang tidak membayar zakat? Sebab apa? Mereka kata Rasulullah dah wafat dah. Kan? Kami tak nak bayar zakat lagi dah. Tapi kami solat. Kami mengaku solat tu wajib tapi kami tak bayar zakat. Kenapa Saidina Abu Bakar suruh perang mereka ini? Kerana kesan tak bayar zakat pada mereka ini bukan sekadar berdosa tetapi sampai tahap rida. Apa itu redah adik-adik? Tuan puan di rumah, redah kita sebut murtad lah orang Malaysia sebut murtad. Orang yang sudah keluar daripada Islam. Ha, nah, ini masalah akidah, masalah agama ni. Ini bukan masalah sekadar masalah kena apa nanti accident ke apa ni. Ha ni masalah paling besar dalam diri setiap insan apabila masalah iman itu tidak sempurna ataupun sudah terkeluar daripada apa yang Allah suruh. Ni kesannya. Ya, dia melibatkan iman. Bukannya Islam ni nak sangat harta kita. Allah kalau kita tak keluarkan pun Allah boleh bagi rezeki ya pada setiap orang yang miskin ni ataupun setiap orang yang Allah dah tentukan ada rezeki. Tapi kenapa Allah suruh untuk seseorang itu mengeluarkan harta, mengeluarkan zakat daripada harta dia kerana Allah nak tengok, nak uji kita ni yakin ke tak dengan perintah Allah. Bila Allah suruh, suruh buat sesuatu tu, banyak tak cengkadak kita macam orang Yahudi, orang Israel, kan? Suruh sembelih lembu, ya? Tanya lembu warna apa, man? Lembu macam mana, kerja ke tak kerja, kan? Besar mana? Ha, semua dia tanya. Kerana apa? Tak berapa nak yakin. Maka sebenarnya yang pertama diuji dengan ibadah zakat ini apabila difardukan ialah keyakinan kita. Kita yakin ke tidak pada perintah Allah? Sami'na wa ata'na ke ataupun tidak. Sedangkan zakat suatu ibadah yang kita kata kembarnya solat dekat dalam Al-Quran. Masya Allah. Jarang sekali Allah letak kalimah solat Tanpa zakat. Ada tetapi jarang. Tetapi kebiasaannya semua Allah kembarkan duanya Kerana nak kata betapa dekatnya satu perintah yang namanya zakat. Dengan suatu perintah yang namanya solat. Yang mana kita pun tahu itu adalah kewajipan kita. Jadi untuk kita meneruskan lagi perbincangan kita. Apakah kesannya? Kita akan berhenti rehat seketika. Jumpa selepas ini. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di dalam segmen tanyalah ustazah yang di studio 2 krim insya-Allah bersama dengan adik-adik. Ya Allah saya ni cerita pasal zakat kan. Orang depan saya ni memang orang yang layak untuk terima zakat. Ha. Kenapa? Kenapa? Rasa-rasalah. Ah, dihot fi sabilillah. <laughs> Betullah adik-adik kan? golongan-golongan yang menghafal al-Quran ini, yang sedang menuntut ilmu ini, mereka ini ialah golongan fisabilillah yang termasuk salah satu pada asnaf yang layak untuk terima zakat. Walaupun dia kaya, Ha. Sebab yang bukannya kita masuk dalam kepala kita bila kata terima zakat tu mesti orang miskin saja kan. Dia bukan sekadar kemiskinan. Itu ada nombor satu, nombor dua. Ya, yang terpenting lah di dalam asnaf. Tetapi ada juga golongan yang lain ya, yang dia kadang-kadang dia kaya. Contoh Ibnu Sabil. Orang yang terputus bekalan dalam perjalanan. Maksudnya dia ni bukan orang sini, dia musafir. Tapi pergi sini, eh, ya, pergi ke negara kita kena rompak. Ha, jadi dia memang tak ada duit langsung, memang tak boleh nak balik. Duit kat sana, ha, sampai ada 10 juta duit. kan? Dolar pula tu. Kan? Maksud duit banyak, tapi tak boleh nak guna dia kat sini. Maka dia boleh layak untuk mendapat zakat. Nak katanya orang kaya pun boleh dapat zakat. Dengan cara apa? Cara dia adalah Ibnu Sabil yang mana terputus di dalam perjalanan. Begitu juga Fisabilillah. Kerana apa? Al-Quran ini ataupun menghafaz Al-Quran ini adalah salah satu... ...daripada benda yang perlu ada dalam setiap kumpulan. Ataupun satu jamaah ataupun penduduk mesti ada. Maka ditanggungjawab pemerintah yang mengendalikan zakat ini untuk menggerakkan eh, supaya ada anak-anak kita yang menghafal Al-Quran. Al kalau di wilayah persekutuan, eh, kita ada satu agensi di bawah Mawi yang bernama Baitul Mal dan ada satu skim yang beri untuk apa penggalak anak-anak hafal Al-Quran. So anak-anak yang hafal Al-Quran akan dibuka temu duga untuk datang kalau lepas daripada temu duga tu dapat ganjaran. Maksudnya boleh dapat duit zakat. Kerana apa? Memperjuangkan al Al-Quran. Begitu juga yang sedang menonton ilmu lah. Tak kira lah ilmu tu ilmu betul-betul direct kepada agama ataupun ilmu yang berkaitan dengan duniawi. Kerana apa? Duniawi juga suatu perjuangan dalam kita memper, memper memperjuangkan memper, halal haram ni. Ha, contoh dalam perubatan dalam arkitek jurubin dalam apa seni bina semua ada halal dan haramnya maka perlu untuk mereka ini belajar dan boleh menggunakan wang wang zakat alakulihal saya nak sambung tadi sikit kesan ya yang tadi ustazah kita tanya tadi puan kita tanya tadi ya kesan tadi saya sebut untuk orang yang memang total dia bukan setakat tak bayar zakat tak keluarkan zakat tetapi sehingga kata tak wajib zakat tu maksudnya dengan mengingkari hukum wajib zakat itu hukumnya apa murtad tapi mungkin ada di luar sana yang dia tidak ingkari hukum tapi cuma tak keluarkan zakat saja ha apakah kesannya kesannya ini terhadap akidah dia dia masih lagi dikira sebagai seorang muslim Maksudnya dia tidak kita kata oh ni murtad ni ha, kena bayar kena kena boleh kita perangi ni suruh dia bertaubat tiga hari. yang ini masih lagi Islam. Maksudnya tak keluar daripada yang kita kata namakan murtad ataupun riddah. Tetapi mereka ini berdosa. Ha. Kerana apa? Sengaja tidak membayar zakat. Dan golongan ketiga, dia bukannya sengaja tanpa buat buat lupa lah taraful dalam istilah bahasa Arab buat buat lupa tahu dah tahu wajib tak bila tanya dia wajib cuma sengaja melambat-lambatkan hatta mungkin sudah berlalu 10 tahun duitnya tidak pernah dizakatkan maka yang ini kita perlu nasihatkan ya tanggungjawab sebagai pemerintah ya, kita perlu bagi tahu bahawa ini adalah satu kewajipan kepada seorang muslim. Ya, mereka perlu mengeluarkan zakat. Dari sudut diri di sendiri bila dia tak keluarkan zakat, Allahu akbar, ya zakat ini seumpama apa? virus dalam harta kita. Ya, kalau kita sesema kan, ya, bila kita sesema pada sesama tu kat hidung je kan. Tapi rasa larat tak? Badan tu rasa macam dedor-dedor kan. Sebab apa? Virus tu ada dekat dalam tubuh badan kita. Maka yang lain-lain pun rasa macam tak boleh nak buat kerja. Padahal yang ni cuma sesama saja, virus sesama. Begitu juga zakat yang tidak dikeluarkan daripada harta kita, dia akan memakan harta-harta lain. Maksudnya apa? Dia boleh merosakkan harta-harta kita lain yang asalnya harta itu selamat dan hak kita. Tapi sebab tak keluar 2.5% tadi, dia akan merosakkan harta-harta lain dan akan berlaku pengurangan harta. Walaupun asalnya nampak macam tak kurang sebab apa tak keluarkan zakat tadi. Tapi sebenarnya dia akan berkurang dengan lebih-lebih lebih-lebih lagi. Ya, ini kesan ya, yang sama ada mereka rasai ataupun mereka tak rasai tetapi berlaku cuma datang keinsafan ataupun tidak itu sahaja bezanya dia akan berlaku ya apabila kita tak kurang tak keluarkan harta zakat daripada harta kita akan berlaku kekurangan dalam harta kita ya mudah-mudahan ada sahabat-sahabat di luar sana yang cukup syaratnya yang cukup dia punya ya orang kata pada tu tak ada kurang pun satu ada kesedaran ini dan kita ucapkan tahniah kerana apa nak dengar juga cerita pasal zakat hari dia kan. Sekurang-kurangnya terpanggil satu masa nanti. InsyaAllah kita akan buka lagi kalau ada soalan daripada penonton di studio. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Masyitah binti Muhammad Abidin. Soalan saya berbunyi. Harta yang bagaimanakah yang perlu dibayar zakat? Sekian terima kasih. MasyaAllah harta yang bagaimana? Ya. Sebab kita ni kat dalam dunia ni harta ni dia pelbagai kan bukan semua harta yang perlu dibayar zakat bukan semua harta yang perlu dikeluarkan zakat ha ini juga berlaku ke, ke apa confused lah, confusion ha di antara orang-orang yang mendengar oh harta kena keluar zakat maka dia kata ustazah rumah yang saya duduk ni kena bayar zakat ni macam mana nak bayar zakatnya macam mana kereta ustazah kereta ferrari saya tu nak bayar zakat macam mana kan dia harta ni harta yang bukan digunakan Contohnya yang kalau kita duduk rumah tersebut kereta yang kita pakai yang itu tidak kena zakat ke atasnya harta yang mana kita simpan dan di sana adalah dia punya ciri-ciri harta tadi boleh berkembang contohnya kita simpan duit kita tadi dalam bank dalam bank mereka akan buat pelaburan dengan duit kita bukannya kita letak duit dalam bank macam tu macam tu saja pihak bank akan guna duit kita tadi tu untuk dilaburkan untuk dapat apa keuntungan yang boleh dikongsi bersama. Jadi ada tak unsur untuk berkembang tadi? Ada. Ha, maka bila ada unsur berkembang tadi, harta itulah yang kena di disakatkan. Kena apa? Disimpan dan yang kedua ada unsur ber, berkembang. Begitu je kak. nampak tu ada cikgu-cikgu pakai apa gelang-gelang emas apa semua tu kan. Ha, gelang emas tadi kita beli. Ya, mak kita lah. Kalau kita beli mungkin harga lebih kurang sekarang. Mak kita dulu beli segram berapa? RM40. Sekarang cuba tengok dekat kedai emas. Segram berapa? RM40. Ha, oh, 150. Ha, oh, tu kemas satu kan. dia tahu tu perkembangan harga emas. 150 dengan 40. Padahal dia beli dulu RM40 satu gram. Jadi ada tak perkembangan selama 20 tahun? Ada. Maka bila ada perkembangan itu, sebab itu Allah mewajibkan zakat ke atas emas dan perak. Dia tak macam eh, permata yang lain. Ada permata-permata yang belinya mahal. Mutiara contohnya. Tapi nak jual ada harga tak? Tak ada. Sebab apa? Dia tidak ada perkembangan di situ. Tapi emas dan perak, Allah sudah mengetahui. Ya, yang mana dia berlaku, perkembangan apabila harta tersebut disimpan. Maka, harta-harta yang wajib dikeluarkan zakat antaranya ialah harta, macam kita sebut tadi, simpanan. yang sama ada simpan di bank ataupun simpan dalam, aa, kita kata, pelaburan. Ya, dilaburkan dalam unit trust ke. Ataupun kita simpan, aa, macam emas tadi kita simpan di dalam, ya, safety box kan kena simpan kat rumah takut letak dekat safety box ah ha, kena juga sebab harta tu tadi emas masih bilik milik kita selain pada tu emas-emas yang kita ada ya eh, emas yang sama ada emas perhiasan ataupun emas yang berbentuk eh sekarang kan ada emas bar tu kan emas yang apa satu gram dua gram tu ah ha, itu emas yang orang beli untuk buat apa pelaburan nanti satu masa nanti bila emas tinggi dia nak jual kan maka yang ini juga dikenakan zakat selain pada itu kita di Malaysia ada yang dinamakan uh, KWSP caruman KWSP yang mana dipotong pada setiap bulan ya nanti sekarang tak boleh ambil tapi kalau dah nak pencen eh, umur 55 eh, ya, ataupun kata nak beli rumah boleh keluarkan duit tu yang ini perlu di zakatkan. Maksudnya boleh lihat kepada uh, portal zakat-zakat di seluruh Malaysia eh, ya, pada setiap negeri-negeri yang yang menguruskan zakat eh, ya, ada uh, zakat emas, ada zakat perak, ada zakat pendapatan zakat simpanan. Jadi zakat-zakat inilah ya harta-harta inilah yang perlu dikeluarkan zakat daripadanya. Ha, tapi yang kita guna tadi rumah kita duduk pun tu kita tak kena tak perlu keluarkan zakat. Okey, saya rasa mungkin uh, soalan nombor tiga kita dah boleh terjawab. Okey, ada soalan yang seterusnya daripada penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Ilya Nur Fikrina Dini Balkis binti Hilmi. Panjangnya nama. <laughs> Soalan saya, okay. siapakah yang perlu membayar zakat bagi harta sempencarian seperti rumah, kereta, wang gaji? Terima kasih. Okey, baik. Harta yang dikumpul bersama ya, suami dan isteri dinamakan harta sempencarian. Selagi mana harta tadi itu dia beli ataupun dia usahakan selepas tarikh ataupun akad nikah sebab waktu akad nikah. Ya, misalan kata, akad nikah pukul 3, ya, berapa hari bulan? Satu hari bulan, satu tahun 2016. Pukul 3 akad nikah, malam tu bincang-bincang dengan suami. Jom, bang, ya, esok kita nak beli rumah, jom. Ha, jadi sebab apa beli rumah tu esoknya? Pada apa? Selepas akad nikah, maksudnya dalam perkahwinan, harta itu dikira sebagai harta sepencarian ataupun diusahakan sepanjang perkahwinan. Jadi siapa yang perlu bayar ni? harta-harta eh, yang dikongsi bersama suami dan isteri. Dia akan timbul istilah harta sepencarian ni, ibu-ibu di rumah ya, mungkin aa, di, di luar sana ramai orang-orang ya, yang yang memang menguruskan ya peguam-peguam kita yang menghandle ya harta sepencarian, kebiasaannya akan timbul istilah ini apabila ada yang pertamanya istilah ni ha. Oh apa? payung emas eh. Ha. Mufti kita dah kata dah kan Mufti wilayah bersatu kata Pak Yomah ni, ni tak, ada, tak ada sumber pun kan Poligami Nah, bila wujud istilah ataupun dalam keluarga dia tu nak poligami, nanti isteri pertama akan buat declaration dulu. Ya. Ni harta sepercarian yang dia dengan suami dah kumpul sepanjang dia kahwin sehingga sebelum kahwin dengan isteri yang kedua, suami kahwin dengan isteri kedua. Dan kemudian yang kedua kalau bercerai. Bila bercerai, timbul isu harta sepencarian. Nah, ha, kerana mungkin dia nak bercerai, jadi ini diusahakan sepatutnya kena bagi ni. Ya, yes. nisbah. Walaupun isteri tidak bekerja, eh, ha, seronok isteri tak bekerja ni, eh, mungkin kat rumah kita ramai tu, ibu-ibu yang apa orang kata duduknya kat rumah saja kan uruskan anak jangan risau ibu-ibu kan -ibu. dapat juga paling kurang katanya 30% boleh dapat satu siapa orang kata berapa berapa pertiga dah ya tak tahulah tapi 30% lah 30% daripada harta tu insyaallah eh ya, seorang perempuan tu walaupun dia tak bekerja dia menyumbang secara tidak lang tidak langsung Okay. Jadi kalau nak tahu lagi siapa yang nak dia keluarkan harta sepercarian ni zakatnya pastikan bersama dengan kita dalam tanyalah ustazah insyaallah minumlah dulu ya kat rumah tu kan kita minum dulu kita rehat kita jumpa selepas ini Alhamdulillah berjumpa kita sekali lagi Dalam segmen Tanyalah Ustazah TV9 Masih okey Allahu Allahu okey lagi eh masih bersemangat lagi eh. walaupun kita dah separuh jalan ni kan uh, insyaallah kita akan uh, nak buat sedikit uh, pencerahan tadi untuk soalan yang kedua sebab ada contoh tadi adik kita tanya ada contoh iaitu contohnya rumah kereta ataupun dan wang gaji so siapa yang nak bayar ni okey untuk kereta dan rumah eh seperti saya jawab dalam soalan yang ketiga Benda tu kalau kita duduk tak kena zakat. Malahan kalau nak kira zakat, contoh zakat pendapatan boleh tolak lagi rumah dan kereta tadi sebagai satu tanggungan ataupun keperluan kita. Bukan dia kena zakat, boleh tolak lagi daripada pengiraan zakat. Maksudnya kalau gaji dia setahun ada berapa 100 ribu, rumah dia berapa, dia bayar katalah sebulan mungkin seribu, jadi setahun jadi 12 ribu. Daripada 100 ribu boleh tolak dengan 12 ribu. Kereta pula kata bayar apa-apa Katalah seribu juga kereta Ya yeah. So, jadi setahun RM12,000 tolak lagi dengan RM100,000 tolak RM12,000 untuk rumah. Tolak RM12,000 untuk kere, kereta. Ke atas siapakah? Ha, sebab itu ditanyakan harta sepencerian. Sebab suami pun bantu juga untuk rumah dan kereta. Isteri pun bantu juga untuk rumah dan kereta. Maka boleh ambillah persen masing-masing. Ha, tapi kalau rasa susah nak kira persen-persen, bagi jelah pada suami. Sebab sepatutnya yang menanggung rumah siapa? Suami ke isteri? Sebenarnya suami. Sebab tu kadang-kadang bila isu zakat pendapatan ni bila nak tunai, kadang-kadang bocor rahsia. Rupanya isteri dia lagi banyak sumbang untuk rumah berbanding dengan suami kalau isteri dah tak apa ya, tapi tanggungjawab ya utamanya ya tanggungjawab suami. Isteri ini sebenarnya tampung saja. Tampung mana-mana kurang ini tak ya, apa pergi kindergarten anak isteri yuran sekolah yang anak dah besar, isteri ya, rumah, isteri internet, isteri eh habis suami buat apa ya? <laughs> suami pergi kerja, balik kerja yang ya nasi goreng satu kan. Ha stay tarik panjang tinggi punya satu kan. Ha. Ini bukan nak kata apa tapi hakikat ada yang berlaku. Maka kalau ada yang berlaku di luar sana, kita berlaku adil lah. Ya, kerana dalam dunia ni paling besar amanah. Amanah sebagai seorang ketua keluarga. Sekiranya berlaku perempuan tadi yang tanggung, boleh declare dengan pegawai pusat zakat tadi. Ha, uh, puan memang saya sebenarnya yang tanggung semua, Maka kita boleh tolak sebab memang dia yang menolak daripada gaji dia untuk bayar keperluan-keperluan tadi. Dan yang ketiga, wang gaji. Okay? Wang gaji ataupun duit gaji kita, siapa yang kena zakatkan? Ha, nah, ini orang selalu confuse. Terutama perempuan. Lah. Dia duduk relax saja kan. zakat fitrah pun memang suami bayar. Dia zakat harta pun tak apalah suami bayar. Wang gaji dia ikut individu. Kalau gaji itu gaji suami, suamilah bayar. Kalau gaji tu gaji isteri, isteri kena bayar zakat. Dia suami dia tak menanggung. Sebab apa? Sebab hak milik. Ha? apa hak milik apa? terpelihara. Hak milik uh, betul siapa? Isteri kan? Sebab isteri yang bekerja. Maka zakat wang gaji tadi adalah kepada individu. Ya? Sebab apa? Dalam syarat zakat ada lima adik-adik. Ini yang utama. Lah, ya? Syarat zakat yang pertama Islam. Yang kedua, dia adalah berakal. Yang ketiga eh, sorry yang kedua ialah merdeka bukan berakal. Yang kedua merdeka maksudnya kalau orang tu dahulu ada istilah hamba. So hamba tak kena bayar zakat melainkan tuannya yang kena bayar zakat. Yang ketiga mesti sempurna milik. Maksudnya benda tu dia boleh guna, beli, dia nak dia nak buat apa dengan harta tu boleh. Ha, bukannya tertahan dia punya tapi dia tak boleh guna. Ah ha, iaitu tak sempurna pemilik, pemilikannya. Yang keempat ialah cukup nisab. Ah ha, maksudnya tahap maksimum tu eh kalau di wilayah persekutuan untuk tahun 2016 lah, ialah 12335 ringgit. Maksud harta tadi tu kalau kurang pada 12000, katalah kurang berapa, kurang ringgit je. 12334 ringgit dah tak wajib zakat dah. Sebab apa? Kurang gugur satu syarat zakat. Dan yang kelima iaitu cukup setahun ataupun istilahnya ialah haul cukup setahun. Maka kalau baru enam bulan, masih lagi belum cukup syarat untuk mengeluarkan zakat. Tak ada syarat kat, dekat syarat zakat kata tadi perempuan. Ada tak? Kena lelaki dia keluarkan zakat. Tak ada. Ha. Kena. Kalau jadi perempuan tu kalau dia ada harta, dia ada gaji, dia ada wang simpanan dia sendiri, dia ada pelaburan sendiri, maka dia sendiri yang kena mengeluarkan zakat daripada harta-harta yang dia ada ok saya rasa uh, penerangan uh, untuk yang keempat ini mudah-mudahan kita dapat dapat ambil sebab saya rasa di luar sana ramai yang confuse. Ni ya, ramai yang confuse. Hatta kadang-kadang kita rasa macam eh kenapa dia, dia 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 faham begitu? Oh rupanya dia ingatkan zakat ini dia wajib ke atas orang lelaki rupanya. Okey. Jadi kita tengok kalau ada soalan seterusnya ya untuk memahamkan kita lagi tentang suci harta dengan zakat dipersilakan kalau ada soalan. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Saya Nur Wahidah binti Hamdan. Mm -hmm. Ingin bertanya, rumah pusaka dan tanah beberapa ekar peninggalan kedua orang tua, perlukah dibayar zakatnya? Sekian okay. terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ha, berbaju hijau kan? Soalan yang sangat bagus. Harta peninggalan orang tua. Maksudnya, kata kalau orang tua kita dah meninggal. Eh? Tapi kalau belum meninggal lagi, tak adalah kalau dah meninggal, berlaku kita kata pembahagian harta. Bila kita dapat sahaja harta tersebut, kalau ikut mazhab syafi'i, kena tunggu setahun. Harta pusaka tadi kena zakat. Sebab dia apa? Suatu benda yang kita dapat. Sebab benda yang disebut sebagai zakat pendapatan, sebab tu dia tak sebut zakat gaji. Sebab zakat pendapatan ni apa saja kita dapat kita dapat dengan apa? Kita bekerja kemudian majikan kita bagi gaji. Dapat tak? Dapat. Ataupun orang yang kalau dia bekerja tapi dia bukan dapat gaji, dia dapat komisen. Tapi komisen dia sebulan sebelah ribu kak. Kena zakat tak? Kena zakat. Walaupun tak nama dia gaji sebab tu dia bagi nama zakat pen pendapatan. Ada orang ya, doktor. Dia bukan jual barang tapi dia jual apa? Consultation dia. Ya, dia punya khidmat nasihat dia. Maka kena zakat tak? Kena daripada khidmat dia. Begitu juga dengan harta yang dia dapat tanpa usaha. Inilah pusaka lah contohnya. Dia dapat harta tu dengan dengan cara yang sah, dengan cara yang halal. Tetapi dia dapat tanpa usaha. Sebab apa? Mak ayah dia punya. Tapi mak ayah dia meninggal, maka akan berpindah bilik kepada anak cucu ataupun waris-waris. Maka yang ini dikira sebagai zakat pendapatan dan wajib untuk dia keluarkan setelah setahun dia dapat peninggalan tersebut. Nah, ha, contoh kalau rumah kira lah berapa taksiran nilai rumah tersebut. Kalau dapat uh, tanah, taksiran tanah tersebut setelah se setahun. Sebab kemungkinan kata kalau baru enam bulan dia nak bayar hutang, jadi dia jual rumah tersebut. Ha, jadi rumah tak ada duit tadi, rumah tadi sudah bertukar menjadi nilai. Maka nilai tadi tengok berapa yang baki sahaja yang ada tersisa selepas setahun. Boleh faham tak? Nampak macam tak faham tak apa insyaallah kalau kita tak faham nanti kita dengan soalan-soalan yang mendatang kita boleh kita boleh bagi lagi apa uh, penjelasan kerana apa satu saja kaedahnya tadi kalau harta pusaka tadi dapat tunggu setahun apa yang ber, berbaki ataupun apa yang masih kekal dalam pemilikan dia yang itu dia perlu zakatkan. Ha ni ramai juga yang yang kat luar sana tak perasan sebab dia masa dia dapat harta dia seronok saja kan. Ha, masa nak keluar harta oh buat-buat lupa kan. Ha okay. tu untuk yang ke yang kelima berkaitan dengan pusaka. Kalau ada soalan seterusnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, nama saya Ras Arifa binti Rasdi. Uh, saya ada sikit soalan, bagaimanakah dikatakan membayar zakat tetapi tidak ikhlas? Sekian terima kasih. Masya-Allah. Soalan ikhlas ni memang payahlah nak jawab betul tak? Dia sebab dia duduk dalam hati. Ha. Dia bukannya semestinya orang yang bayar zakat, eh, dia bayar zakat senyap-senyap betul, -senyap. dia dia ikhlas. Orang yang buat apa? buat si uh, mock check eh buat mock check bayar zakat taklah tak semestinya sebab kadang-kadang yang buat mock check tu ada eh? syarikat tu dia ada dia punya nak menggalakkan lagi orang supaya percaya eh syarikat kami ni ...suci. Ha, sebab apa? Bersih hartanya. Eh. Apa perniagaan ini semua dibersihkan. Ada benda yang di sudut dakwahnya. Maka susah untuk kita letakkan keikhlasan itu. Letak kalau begini baru ikhlas. Kalau tak begini, tak ikhlas. Contohnya kalau kita di Malaysia ini, alhamdulillah... ...kalau kita bayar zakat pendapatan... Eh, ...ataupun apa-apa saja yang kita bayar... ...kepada pemerintah kita ataupun majlis agama... ...akan dikeluarkan sijil ataupun surat uh, rasmi dan kita boleh dapat pelepasan cukai daripada pembayaran kita tadi. Adakah orang yang kalau dapat pelepasan cukai dia tak ikhlas? Tak juga. Kadang-kadang ada orang yang dia tak dia tak bayar kepada PPZ ataupun wilayah ataupun kepada badan-badan yang lain tapi dia punya hati dia tak ikhlas tak tentu juga eh maka ikhlas ni benda yang duduk dalam hati tetapi kita nak kata kesan ikhlas ni besar Pembayar yang ikhlas kesan dia kepada orang yang di dibayar tadi, kepada orang yang mendapat harta tadi, dan seterusnya kepada negara. Kita tengok ya, zaman Khalifah kelima iaitu zaman Khalifah Umar Abdul Aziz tak ada orang miskin. Bukan sebenarnya hakikatnya ada dikatakan bukan tak ada orang miskin betul. Tapi orang rasa macam dia tak layak untuk menerima zakat. Dia rasa macam ada lagi orang susah pada dia. Sampai kan kalau letak ni kambing sebelahnya ada apa serigala. Ya, letak serigala dulu lah baru letak kambing kan. Letak kambing dulu letak serigala. Ada serigala letak kambing kat sebelah. Kambing tu duduk relax je boleh. boleh. la, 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 la. la. Tak kena makan pun dengan serigala. Sebab apa? punya adil zaman Sayyidina Omar Abdul Aziz binatang pun kenyang. Burung-burung pun kenyang. Bukan setakat orang, orang lagi lah. Tak ada yang lapar. Punya adil. Puncanya bukan kerana apa? Kerana keikhlasan daripada orang yang membayar. Keikhlasan daripada orang yang menerima dan keikhlasan daripada pihak pemerintah yang menguruskan harta zakat. Maka kalau nak berlaku perubahan di Malaysia, masing-masing semua part kena ikhlas jangan yang yang dapat, oh kita senang je, kita dapat duit saja, tak payah kerja. Ha, tak payahlah juga kan. Sedangkan yang tadi untuk mem membantu. Ya, yeah, Jadi insyaAllah kita akan meneruskan lagi pembincangan kita dalam blog yang seterusnya. Kita berhenti rehat dahulu pada petang ini. InsyaAllah kita jumpa selepas ini. Alhamdulillah berjumpa lagi kita dalam tanya ustazah insya-Allah kita akan ya dan api dah rupanya kan. jadi insya-Allah kita akan menjawab sedikit lagi ya mungkin kekeluan yang berlaku mungkin daripada kerangan kita sendiri ataupun mungkin orang di luar sana yang mungkin soalan kita tu sama dengan dia diorang nak tanya. Ah jadinya sekurang-kurangnya kita dapat membantu yang menyelesaikan ya ke yang mungkin berlaku. Jadi insya-Allah saya persilakan untuk soalan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Nama saya Nurina Aina Patricia binti Muhammad Jafri. Soalan saya, mengapakah kesedaran untuk membayar zakat di kalangan orang kaya dan berharta masih kurang? Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih. Ha, kenapa orang kaya? Padahal dia dah kaya. Ha, maksudnya orang yang kalau ada uh, dah kena bayar zakat ni, orang ni maksudnya duit dia dah banyak lah. Dah dua belah ribu bayangkan. Dua belah ribu banyak ke sikit? Ha, kalau Saza rasa banyak lah. Tak tahu lah kalau orang lain rasa sikit kan. Maksudnya dia dah sampai tahap satu tahap yang namanya kaya. Maka kenapa lagi susah? Ha, kerana apa? Kita punya pendidikan kita ataupun kita punya biasalah kita di, di, disogokkan kalau kita nak menderma. Eh? Derma ni cerita pasal sedekah ni. Sedekah kalau kita ada duit baru kita sedekah. Betul tak? Nak tunggu kita kaya, nak tunggu kita kaya baru kita bersedekah. Waktu kita yang susah tu kita tak nak bersedekah. Sedangkan sedekah orang yang berada dalam keadaan susah itu lebih bagus lagi berbanding sedekah orang yang dalam keadaan dia dia memang senang. Ya, kalau dia keluarkan seribu pun dia tak terasa. Tapi orang yang kalau ada duit dalam poket sepuluh ringgit dia nak keluarkan seringgit dia berasa tak? Berasa. Tapi dia kalau boleh keluarkan yang seringgit tadi tu lebih berharga dan ini lebih disukai oleh Allah. Kita tidak dilatih begitu. Kita tidak dilatih untuk bersedekah walaupun waktu tak ada duit. Walaupun waktu keadaan susah. Begitu juga orang yang kaya tadi, waktu dia kaya sikit, dia dah tak keluar dah. Maksudnya dia tak cuba untuk melatih diri dia untuk keluarkan harta dia. Kalau dia dah jadi orang kata terlebih kaya, eh, terlajak kaya lah kan. Kalau dia ada, misalnya kata orang ada RM10,000. RM10,000 berapa zakat dia kena keluarkan? 200 tak sampai 2500 250 lah ha 250 kan kalau ada 10 ri 10000 maksudnya 250 alah lah, sikit lagi kalau kena keluar 2500 pun sikit lagi tapi kalau orang tu ada sejuta apa dia kena keluar 25 25000 dapat apa viva tak satu bayar cash berasa tak Berasalah sebab waktu 250 tu dia tak bayar. Dia rasa eh nantilah tunggulah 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 waktu uh, rasa macam uh, dah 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 longgar sikit ya. rasa sekarang ni macam nak pakai duit lagi nak nak besarkan lagi perniagaan dia tak bayar maka bila dia nak sampai 25000 memang lagi lagi berat dia rasa ya. kalau 250000 boleh beli sebuah rumah cash bayangkan orang nak beli rumah 25 tahun bayar kan secara ansuran ini boleh beli rumah cash memang berasa kenapa sudah tidak dilatih sewaktu daripada sedekah lagi sedekah walaupun dalam keadaan kita susah maka begitu juga zakat jangan tunggu duit banyak baru nak zakat sebab kita kata tak apa kalau duit dah banyak nanti saya dah senang. Biar kalau dah wajib zakat walaupun pada wajib yang minimum keluarkan zakat. Kerana Allah nak latih diri kita supaya hati kita ni tak ada hubbul mal, hubbul dunia tak ada terlalu fanatik sangat pada pada duit pada dunia ni. Benda itu hanyalah jalan untuk kita sampai ke kepada Allah. Bukanlah kita nak hidup selama-lamanya dalam dalam dunia. Ya, ini mungkin antara penyebabnya. Okey. Jadi saya mungkin jemput untuk soalan seterusnya. Assalamualaikum ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Nurul Fatin Umar Rod Azhar. Mhm. Soalan saya Harta dan kekayaan diri dan keluarga, mengapa perlu dikongsikan dengan yang lain? Apakah azab kepada mereka yang tidak mahu membayar zakat walaupun mampu? Terima kasih. Masya Allah. Terima kasih kepada adik yang bertanya. Dia rasa inilah keakuan. Aku tak kisah orang lain. Yang penting aku ada rumah. Yang penting aku eh, boleh makan. Anak aku kenyang. Yang orang lain tu lantak dia orang lah. Siapa suruh tak, tak kerja? Siapa suruh tak belajar pandai-pandai betul tak? Ha. Keakuan. Yang mana keakuan ini adalah perangai iblis. Betul tak? iblis dia tak kira kan orang lain macam mana pun yang penting aku aku lebih baik daripada nabi Adam takkan nak menyembah nak sujud kepada Nabi Adam pernah satu hari waktu tu Nabi Adam dah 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 meninggal dah ya dia nak bertaubat iblis nak bertaubat jadi dia bercakap berkata-kata dengan para malaikat boleh tak kalau aku nak nak taubat aku nak inilah maksudnya nak taubat maka Allah perintahkan kepada malaikat suruh cakap pada iblis kamu pergi ke kubur Nabi Adam dan sujud. Maksudnya mesti lagi kena sujud pada Nabi Adam. Dia kata kalau aku Allah suruh aku buat benda lain aku akan buat. Kecuali untuk sujud pada Nabi Adam. Walaupun Nabi Adam dah dah meninggal dah. Ha? Ya? Tak akan sujud kepada Nabi Adam. Kenapa? Keakuan aku lebih baik. Biar aku selamat tidak orang. Tetapi Islam ajar kekitaan. Islam ajar kita hidup Beramai-ramai. Bersama-sama. Jangan fikir keluarga kita sahaja. Kalau keluarga kita begini, mungkin ada orang yang memerlukan lebih daripada kita. Maka Islam suruh kita fikir pasal orang-orang lain. Ya, kalau kita nak makan, orang lain pun nak makan. Kalau kita ada keperluan, orang lain juga ada keperluan. Maka yang boleh kita bantu, kita bantu dengan mengeluarkan sedikit sahaja. Satu per empat puluh. Bayangkan adik-adik, tuan puan di rumah. Satu ya, kek. Belah 41 je keluarkan ya. Rasa makan pun tak kenyang Betul tak? Tak kenyang ya. Kita kalau kek tu kalau boleh separuh baru kenyang ya. Ini belah 40 maka satu tak kenyang. Itu sahaja yang perlu kita keluarkan untuk orang lain. Yang dikongsi bersama dengan lapan asnaf tadi. Bukan orang miskin saja. Dia juga lah orang yang berhutang. Yang mu'allah pun berkongsi. Semua yang berkongsi di situ dengan satu per 40 daripada harta kita. Maka ini yang Islam nak. Nak ajar supaya kita hidup berjemaah. Ya Allah ala jamaah. Tangan Allah itu ataupun pertolongan Allah itu ada pada orang yang bersama-sama dengan orang lain kalau kekitaan Allah akan bantu tapi kalau keakuan kau akan hidup dengan dengan diri kau saja. Mungkin soalan yang terakhir untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Balakis binti Muhammad Badri. Soalan saya bagaimana untuk terus istiqamah membayar zakat. Sekian terima kasih. Okey, nak istiqamah. Okey, ini bagus. Maksudnya kalau dia dah mula Ha, dia dah mula dah dia dah bayar zakat tapi nak nak supaya tahun seterus seterusnya bayar juga nak istiqamah. Jadi apabila kita nak istiqamah ini yang pertama kena ada azam. Maksudnya lepas kita bayar ni azam kita tahun depan nak usaha lagi supaya aku nak bayar. Ha, azam tu walaupun belum berlaku tapi dah ada dah niat tersebut. Niat yang bulat tadi. Ha, yang ini kita perlu tanamkan dulu. Lepas bayar zakat niat nak bayar. Jangan kata uh, saya bayar zakat tahun ni RM25,000. Saya harap-harap ni yang terakhirlah eh. saya bayar zakat. <coughs> Ada tak orang macam tu kan? Sebab apa rasa dia rasa harta dengan dia tu cinta sangat nak ber, nak keluar tu berat. Ha. Tapi orang yang bayar zakat, insya-Allah tahun depan saya datang lagi. Macam mana? Dia punya positif dia tu ya, kena ada azam untuk bayar lagi pada masa akan datang. Yang keduanya doa daripada Allah. Ya. sebab hati kita ni Allah yang pegang. Kadang-kadang kita nak bayar tapi mungkin ada ya, iblis, mungkin ada iblis berbentuk manusia yang yang bagi hasutan kepada kita, maka untuk kita lawan tadi hasutan-hasutan tadi kena minta daripada Yang Maha Berkuasa, ya Allah, bantu aku Allah untuk aku jadi orang yang terus buat amalan soleh. Supaya aku takut ya, kalau Allah ambil nyawa aku ini dalam keadaan yang wajib aku tak tunaikan lagi maka yang sunat tadi akan bergantung-gantung saja sebab zakat ni yang yang wajib maka kita minta daripada Allah ya Allah bantu aku untuk tunaikan kewajipan faraid eh ya, benda-benda fardu jadi dengan dua tadi antara kita kata azam dan doa dua perkara yang paling penting untuk kita istiqamah dalam apa saja kebaikan dan contohnya dalam zakat yang kita bincangkan tentang pada hari ini. Jadi insya-Allah ibu-ibu, tuan puan di rumah ya pastikan ya minggu depan ada lagi tajela ustazah bersama dengan ustazah Dr. Nazira Muhammad yang akan bincangkan tajuk usha dan tawakal. Allahu akbar tajuk yang sangat menarik. Jadi tuan-tuan semua ya mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah dengan tajuk yang kita bincangkan salah satu daripada rukun Islam pada hari ini banyak kalah memberi kerana orang yang banyak memberi baru akan menerima wallahu taala alam bisawab terima kasih kepada semua yang terlibat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh I'm uh -huh.